Assalamualaikum warahmatullahi Taala wabarakatuh. Kita nak menceritakan tentang silat. Apa yang saya nak cerita hari ni adalah yang berkaitan macam ni tau. Uh, yang berkaitan dengan silat gayung Melayu uh, dan berkaitan dengan perjalanan perjuangan uh, penemoni almarhum Datuk Mior Abdul Rahman. Uh, yang akan kita ceritakan hari ni ni menariklah kalau tuan-tuan pernah dengar cerita pasal orang yang pernah tumbuk Bruce Lee tu kan. Uh, dan sebagainya, So kita nak cerita pasal tu. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak bagi disclaimer. Saya tak tak uh, bukanlah satu orang ahli, bukanlah satu orang uh, yang bijak dalam hal ini. Saya pada malam ini hanya bertindak sebagai uh, penyusun semula sahaja, berdasarkan beberapa interview yang telah dibuat dalam channel YouTube oleh Gayung TV dan Silat Malaysia, channel mereka ah beberapa tahun yang lalu saya tengok tadi dalam 8 dan 9 tahun yang lalu jadi saya sekadar compile of semua video tu saya saya buat catatan dan saya tengok sedikit buku dan rujukan dan saya susun balik plot dan saya ceritakan balik saya hari ini hanya sekadar satu orang editor sahaja yang menyampaikan semula sahaja kepada tontonan saya bukan anak silat halaman mandi tapak tapi bukan kot, sekolah rendah tak boleh kiralah kan jadi kepada guru, guru silat yang ada dalam ni saya sekadar oh. uh, uh, apa nama ni editor lah noh editor lah penyusun dan pencerita, e pencerita semula pencerita semula ha admin, admin. saya <laughs> kumpul balik, saya susun balik uh, daripada compilation video. Jadi uh, antara saksi-saksi yang terlibat dalam video saya ni yang saya baca uh, beberapa penulisan akademik kajian a uh, kemudian beberapa tokoh seperti mana apa nama ni Datuk uh, apa nama ni Ayanda Pak Nak Majid uh, Pak Angah Mak Arif, Pak Angah Izhar Batu Kurau uh, tiga empat tokoh Cikgu Badik uh, dan apa nama ni Hajah Fazilah binti Datuk Me Abdul Rahman itu tokoh-tokoh yang kita kaji kata-kata mereka dan saya persembahkan dekat tuan-tuan secara naratif saya nak mula dah okay, saya selesai menceritakan manhaj saya menceritakan perjalanan cerita ni jadi kita nak mula dah Silat ni tuan-tuan uh, Kalau nak ikut okay, Di tanah Melayu ni dah, apa, apa dengar sama orang nak cerita kat puan sekali lah kan? okay. Kalau nak ikut ni Di tanah Melayu ni like Silat ni Apa nama ni Dia bawa daripada Kalau ikut tanya orang-orang silat lah Dia disebut sebagai silat gayung ni Gayung ni dia ambil daripada Disebut dengan segayung tanah Segayung air lah tau Bermaksud yang digunakan untuk buat Nabi Adam tu Itu pemahaman kepada gayung tu So ilmu ni dibawa kepada Nabi Adam Turun ke para Nabi Bawa bawa bawa, bawa Sampailah ke Apa nama ni Disebut di Pulau Besar di Melaka Sultan Arifin uh, Syekh Ismail Yang mana di Sultan Arifin Syekh Ismail Ada beberapa orang anak murid Antaranya ialah Wali Songo Wali-wali Songo Kemudian Kemudian Wali Songo Kemudian antara anak murid yang lain macam pendekar Yunus, saya dah pernah pi dah a uh, apa nama ni gua gua Luang Yunus, gua pendekar Yunus, bukan Long Yunus di di Pulau Besar di Melaka. Kemudian ada anak murid yang lain a uh, apa nama ni Adi Putra yang menjadi anak murid kepada Sheikh Ismail yang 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 ada yang keluar bawa kepada perubatan Islam, ada yang keluar bawa kepada dakwah, ada yang keluar bawa kepada silat. So Adi Putra ni ada beberapa anak murid lagi yang terkenal dengan Hang Tua, Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekir dan Hang Lekiu. Okey. Nah, jadi uh, bila mana uh, kelima-lima pahlawan Melayu Melaka ini bila depa dah uh, menjelang usia dan sebagainya ilmu tersebut diturunkan pula kepada uh, apa nama ni yang disebut dengan uh, Pado Said, Datuk Mahaman, Tok Janggut, Mak Kilau dan sebagainya tu. Okey, uh, Mak Saleh semua tu. Daripada itu, daripada tokoh-tokoh silat lama tu, dia pecah kepada tujuh orang anak raja Bugis. Kita belajar ketan-ketan tiga ketan dua tu tu. Okay. Okay. So tujuh orang anak Raja Bugis ni ada siapa? Ada daing Celak, ada daing kuning, ada daing uh, merewah, ada daing mempawah, ada daing telani, ada daing jelani, ada daing pelangi. Tujuh orang anak Raja Bugis yang bertanggungjawab menyebarkan kepada damai kepada sejarah moden ni. Okey, okey baik. Daripada tujuh orang anak Raja Bugis ni, satu ketika depa ni naik uh, perahu, Depa ber, sampai di tengah lautan di tanah Melayu itu mereka bersumpah untuk berpecah. So ketujuh-tujuh beradik ini keluar daripada istana dengan membawa ilmu silat warisan hantuah dan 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 sebagainya. Mereka berpecah dan mengangkat sumpah gayung untuk menyebarkan silat ini ke seluruh pelosok tanah Melayu. Sumpah itu dilafazkan dalam bentuk pantun yang dikeluarkan oleh abang sulung mereka iaitu Daeng Kuning. Yang mana kata Daeng Kuning pecah apa nama ni saya tak ingat. Uh, pecah gayung di dalam dulang dulang hanyut lautan tujuh pecah gayung pecahan sayang suatu masa kembali berteguh itu sumpahan pecahan pantun gayung okey yang di yang yang di, di di diwariskan dalam bentuk pantun tujuh pecah, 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 pecah. orang pecah, pecah. <laughs> yang tu <laughs> uh, kan ha uh. So tujuh orang ni merebok lah Ada pergi ke utara Ada pergi ke Kelantan Terengganu Ada pergi ke selatan Ke Johor Ke Negeri Sembilan dan sebagainya Berpecah lah Maka dalam ramai, dalam tujuh beradik anak Raja Bugis ni uh, Salah seorang di antaranya Ni di Michael Pera Daing Kuning ni Daing Kuning Dia ada anak nama Daing Uda Muhammad Hashim Tak ya? sebut Dia sebut ke Lautan Melayu ya Mungkin Selat Melaka barat Tak, tahulah barat kat barat mana Melaka hmm. ya. lah, Jadi uh, Yang Daing Kuning ni Sampai sekarang di Taiping ada tempat nama ayat kuning kan? Ah ayat kuning. ya, ada kan? Kalau ah, kat ha. Ya. Di situlah. So, cempena nama Daeng Kuning ni. Daeng Kuning ni, dia menikah. Kemudian dapat anak. Anak dia ni lah man yang dinamakan Daeng Uda Muhammad Hashim. Okay. Daeng Uda Muhammad Hashim ni menikah dengan seorang perempuan. Uh, nama tak tahu. Tapi perempuan ini anak Datuk Jenai. Okay, setakat tu. Daeng Uda Muhammad Hashim kahwin dengan isteri beliau. Dapat tiga orang anak. Okey. Ni semua pewaris-pewaris silat ni. Dapat tiga orang anak. Anak yang pertama, nama dia Mior Abdul Aziz. Itu anak pertama. Anak kedua, nama dia Mior Abdul Rahman. apa tiga. nama? Anak ketiga, nama Siti Aulia. Perempuan. Ada adik. Okay. Ada tiga orang. Uh, Okey, takkan tu faham. Mior Abdul Rahman. Okay. Mior Abdul Rahman berguru dengan ayahnya, Daing Uda Muhammad Hashim. Dan juga Tok Wan dia, pendekar bugis tu yaitu apa apa nama daun kuning. Okey setakat tu clear? Abang dia pula Mir Abdul Aziz berguru dengan Datuk Jenai ataupun Datuk Said Zainal Abidin. Datuk Said Zainal Abidin ni tok wan belah mok. Faham? Ha, di faham. ini adalah pahlawan Perak. Uh, satu angkatan dengan Datuk Mahajolela apa semua tu. Uh, apa? Uh, satu angkatan dengan depa semua tu. Hah? ah ha, geng-geng itulah datuk senal Ab datuk uh, zainal abidin al atas ataupun disebut sebagai datuk jenai uh, okey sebelum saya terlepas uh, kalau orang tanya kepada kita kenapa dia namakan silat gayung yang pertamanya. kerana gayung itu dia ada satu falsafah dia dengan ungkapan pos segenggam gayung uh, se, uh, segayung tanah segenggam air Betul lah. Menceritakan tentang penciptaan Nabi Adam yang kedua gayung ni mai daripada go alif ya waungah gayung go bermaksud genggam genggam alik bermaksud angkat yo bermaksud yakin wow bermaksud waras ngau bermaksud ngeri go alik yo ya, wow ngau Itu gayung okey itu itu maksud dia tu ha kerana itu dinamakan gayung lepas tu dia ada ungkapan-ungkapan dia apa he mengkadung putih mengkadung sakti apa ni bertikam uh, bet, bertikam, bertikam hitam belidah fasih Lautan sana bersuasa. Lautan sini bersuasa tujuh. Sebarang minta, sebarang jadi. Dia ada ungkapan dia lah. Dia ada satu ritual dia. Uh, masa tu, silat lain dah ada lah. Silat-silat Melayu lama, silat tari semua ni ada dah ada lah. Cuma gayung ni. Yang kata gayung ni, demai daripada hantuah ni. ha, cerita yang tu. Hmm. Silat lain pun dah ada daripada tu juga kan. Cuma, lagi aku nak cerita kepada pemahaman. macam mana boleh jadi gayung tu? So, itu cerita dia. Maka, Datuk Mewah Abdul Rahman, Almarhum Datuk Mewah Abdul Rahman ni bergurulah dengan Tok Wan dia... Abang dia pula Meiam Abdul Aziz berguru dengan Tok Wan belah ibu yang kata Datuk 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 orang nama apa tadi apa ingat Datuk Said Zainal Abidin Alatas ataupun disebut dengan Datuk Jenai Tuan-tuan boleh Google nama Datuk Jenai satu orang tokoh pahlawan hebat di Perak. Okey. Kemudian uh, bila tamatnya mengaji dengan ayah dan juga Tok Wan dia yang kita dak kuning ni, Tok Wan dia bagi tahu dekat dia Wahai Meiam Abdul Rahman, aku tak dapat khatamkan engkau sebab silat ni dia kena khatam. Okey. Apa nama si silat ni dia kena khatam Maka daing kuning almarhum daing kuning Kata dekat Datuk Mi'am Abdul Rahman Wahai Abdul Rahman Aku tak dapat khatamkan engkau Kerana engkau ni satu masa nanti Akan dikhatamkan oleh seorang seorang lelaki yang lain Di satu tempat yang lain Bukan di sini bukan sekarang So maka berlalu lah masa Datuk Mi'am Abdul Rahman pun uh, masih Praktikkan silat dia dan sebagainya Lama-lama semua menikah apa semua ni Sampailah satu ketika pada tahun 1936. Uh, Datuk Mi Abdul Rahman pergilah ke Alostar. Ni yang saya cerita ni semua ada dalam buku, semua ada dalam YouTube. Saya cuma baca balik saja. Saya susun balik saja. Dia pergi Ustaz melawat abang ipar dia. Itu versi a uh, Pandak Majid. Kalau versi uh, apa ni Cikgu Badik dia kata melawat Pak Pak Menakan, Pak Saudara tapi tak apalah melawat somebody lah tapi kita katalah uh, melawat abang ipak dia iaitu nama dia OCPD OCPD ni benda orang, mek? Ket Officer Ketuk Ketua Balai Polis Daerah ah. Bahasa Melayu dia? Ketua Polis Daerah ah. Ha? Ha. So abang ipak uh, Datuk Miom Rahman masa tu uh, OCPD di Balai Kuala Nerang. Nama dia ialah apa nama ni Tuan Zainal Abidin juga nama dia. Ha uh, okey. Okey. Uh, maka Datuk Miom Rahman ni kan seorang yang, yang practitioner silap So dia dia, dia Bila dia sampai sana takkan nak tunggu di rumah kan Maka dia pun keluar lah ronda Masuk hutan berburu dengan seorang kawan dia Lama kelamaan makin dalam Makin dalam Makin dalam ke dalam hutan tu Datuk Mio Abdul Rahman tersesat di dalam hutan Masa tu dah dekat sempadan Kedah siam dah Ataupun disebut oleh Pandak Majid Dengan namanya Padang Sanai Di sanalah Datuk Mio Abdul Rahman tersesat dan dia jumpa satu batu besar dia ambil air semayang dia tidur di situ. Dia tidur. Bila dia ti, dia semayang kemudian dia terlena di atas batu besar tu. Bila dia dalam lena dia tu dia bermimpi satu orang lelaki mai kat dia suruh bangun. Wahai Mior Abdul Rahman bangun. Maka Datuk Mior Abdul Rahman pun bangun. Bila bangun uh, lelaki tersebut mengucapkan sesuatu lah saya pun tak tak sure uh, apa uh, lelaki itu bagi tahu dekat dia aku datang sebab uh, aku adalah Lasmana hantuah yang datang untuk menghatamkan kamu silat yang belum dihatamkan itu maka dibaca-bacakan sesuatu a uh, disuruh uh, Datuk Mehmud Rahman mengucap selawat dan sebagainya kemudian uh, lelaki yang dikatakan hantu itu minta Mehmud Rahman buka mulut dia dan lelaki yang bergelar hantu itu ludah ke dalam mulut dia okey uh, itu cerita dalam yang saya dapat daripada interview apa Gayung TV kepada Pandang Pandak Majid uh, lepas tu Uh, dia pun tersedak daripada jaga dia. Dia pun pergi di balai bagi tahu yang abang dia OCPD dan sebagainya. Dia dia hantar dia balik ke balai Kuala Kemudian uh. so dia balik ke balai OCPD. Tun Milo ni tun 36. Okey tun 36. Uh, bila sampai di di, di, di balai, abang dia tanya dia yang kita tweet Tuan Syed Zainal Abidin tanya dia uh, Abdul Rahman Hang mana ni Sampai ke malam baru balik ni Maka dia kata Abang saya tersesat Dalam hutan Di Padang Sanai kemudian saya terjumpa dengan Laksmana Hang Tuah. Dia mai khatamkan silat saya. Kemudian dia bagi ilmu kepada saya. Maka ke abang dia yang kata ketua balai polis ni kata mengarut tu semua Abdul Rahman. Tu semua iblis tu man. Semua tu jenis iblis. Dia akan percaya lah hutan tu. Maka apa nama ni Datuk Abdul Rahman kata dok dia suruh mengucap, dia suruh selawat, dia suruh baca kulhu. Kulhu ni kulhu Allah lah. Okay. Maka uh, abang, dia, abang dia, abang dia kata jangan percaya tu semua iblis nak mengusik hang. Maka Dato' Mi Rahman kata kepada abang dia yang kata Tuan Zainal Abidin ni Apa nama ni Kata kepada dia Kalau abang tak percaya yang saya jumpa tu hantu lah ni abang buat keluar pistol abang, abang tembak saya sekali Lepas tu abang kata Aku tembak sekali kalau meletup Aku pula masuk suara abang kan Aku pula kena Han percaya sangat ni, han obses sangat Maka kata Dato' Mi Rahman Tak apa kalau abang takut abang tembak di atas Tembak kat siling Uh, kal, abang tembak tengok meletup tak meletup. Abang dia pun buat keluar pistol, tembak. Tembak tak keluar. Peluru. Peluru tak keluar. Masa dia dah kunci dah. Kemudian dia baca, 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 baca. Uh, dia kata, okay, sekarang ni abang tembak sekali lagi. Bila dia tembak sekali lagi, barulah peluru tu keluar. Barulah abang dia percaya. Maka abang dia terus uh, menawarkan diri untuk jadi anak murid dia yang pertama. Ah, uh, Okay, tu cerita dia. 1936 Kemudian balik ke Perak uh, Sultan Perak tahu cerita ni Sultan Idris panggil beliau pergi ke istana di Bukit Candan masa tu uh, Kemudian Sultan Perak nak test uh, Datuk Mio Abdul Rahman Sultan Perak kata ni ini ada kuda uh, Kuda di istana ni uh, Kalau betul hang ada kuasa ni Hang tampak kuda ni Tampak kuda raja uh, Maka Datuk Mio Abdul Rahman kata Wahai tuanku Kalau saya tampak lagi mati kuda ni Maka kata Sultan Perak Mati pun tak apa Hang try tampak tengok Maka Datuk Mimdur Rahman baca, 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 baca. Dia tampak kuda tu mati. Bila mati tuan-tuan, Sultan Perak kagum dan Sultan Perak ambil lah Datuk Mimdur Rahman ni jadi anak angkat Sultan Perak. Duduklah di istana di Bukit Candan tu. Lepas tu tuan-tuan, apa nama ni? masa maka Jepun masuk tanah Melayu Syian yang cerita malam 41 tu. Dan Jepun masuk tanah Melayu. Satu ketika ni uh, Datuk Mio Abdul Rahman dia dalam bah nak pi ke Kedah saya, saya tak, silap. Okey. Kedah nak pi ke Perak ataupun Perak nak pi ke Kedah lah tapi dalam bah lah. Askar Jepun masuk meh. Askar Jepun masuk tanah Melayu 41 41. Bila dia masuk tanah, tanah Melayu depa depa masuk lama dah lah. Maksudnya benda ni berlaku tahun 41 ke 42. Okey, dengar cerita ni ni uh, catatan ni catat ni catata 41 pula nah. So uh, ada SJR apa nama tentera Jepun duk tahan jalan macam misalah ni sejarahnya. Okey Datuk Mia Abdul Rahman ni antara orang yang ditahan bah tu tahan suruh turun. Bila turun ni maka diceritakan oleh yang ni saya ambil daripada pada majlis kan Pak Mari antara dua tu lah. Bukan ini cikgu Badik. Okey. So cerita maka uh, masa tu orang Melayu uh, orang tentera Jepun ni buat biadap sikit dengan anak-anak Melayu. Adalah pegang apa tak tahulah kan Ada buat benda yang tak aware elok Kepada anak, -anak darah Melayu Dan Datuk Mian Abdul Rahman tengok depan mata dia Dia tak boleh tahan Maka dia sudah fight dengan Jepun tu Jepun main seorang demi seorang tumbang di tangan dia Tu cerita dia tu okay. Cerita ni adalah cerita yang sama Cikgu Badik cerita Cikgu yang, Cerita yang sama Cikgu Awang Dauk cerita Cerita yang sama Pak Ngah Mak cerita Cikgu yang sama Pak Nak Majid cerita So saya kira mutawatir di sudut penceritaan Okay, ada konsisten. Bila tentera Jepun tu kena, Jepun ni punya style. Dia buat macam gambar Iman tau. Apa tau kat gambar Iman satu yang dia berlawan dengan tentera Jepun tu? Jepun ni pula, dia ada general-general dia dekat balai-balai mereka -balai ni yang memang cekang. Uh, si, apa? Jepun dia panggil apa? Silat, sumo apa semua ni. Maka, uh, punya itulah kan? Uh, macam Wing Chun, betul eh? Ni, ni sejarahnya. So, uh, Datuk M. Abdul Rahman dibawa oleh Jepun dengan baik untuk pergi menghadap komander-komander Jepun ni dan dia kena fight seorang demi seorang general-general Jepun di Tanah Melayu ni dan dia tapau semua. Uh, disebut oleh Cikgu Badik, bahkan dia lawan uh, dengan jago semua tentera Jepun yang dibawa ke Tanah Melayu pun dia menang. So, masa itulah Jepun bagi kat dia satu surat. Surat tu dalam bahasa Jepun dan dia bawa balik. Dan dengan surat tu dia lepas semua roblok bidue, tak payah pakai surat MKN apa. Miti semua orang. Ini bukan surat miti ni surat Jepun. Ha. Oh, Okey. Lepas semua orang blok Jepun. Rupanya surat tu adalah apa? Surat tu surat lantikkan tentera Jepun. Lantik Datuk Mio Rahman jadi komander orang Melayu bagi pihak Jepun. Ha. Oh, sebab tu bila dia lalu mana-mana orang, Jepun tabik dia. Cikgu Badik cerita, Cikgu Badik ni pewaris Datuk Mio Rahman kata, uh, Datuk Mia pun tak tahu maksud surat tu. Balik tu, Datuk Mia tunjukkan ayah dia, Daeng Uda Muhammad Hashim, jadi Dain Kuda Muhammad Hashim uh, Tanya orang kampung yang pandai bahasa Jepun Apa maksud surat ni Maka mereka cerita lah Surat ni apa adalah Dilantik sebagai wakil Jepun dan sebagainya Maka Datuk Mio tak berapa suka sangat lah Takut orang kata pengkhianat Melayu dan sebagainya Maka Datuk Mio Abdul Rahman uh, ha, macam tu lah Bawa diri dia ke Pulau Sudung di Singapura Tadi ada orang komen orang Singapura kan Datuk Mio berkembang silat yang awalnya di Singapura lah Tahun 1942 So setakat, setakat tu Lepas tu tuan-tuan, uh, dengarlah Okay, So ini dalam musim 940-an, PK 950-an masa tu di Singapura ni dah ada lah geng-geng -gen silat anak muda-muda yang awal ni. Sementara itu, orang Kedah dengar, di Kedah ada satu orang anak raja nama dia Tunku Kasim bin Sultan Abdul Hamid. Tunku Kasim ni dia ialah uh, adik kepada Sultan Badlishah. Sultan Badlishah ni mai ayah kepada Sultan Abdul Halim. Allahyarham agung kita lama tu Tunku Kasim ni kira anak raja Tetapi smart Belajar pandai Dia juga seorang magistrate Dan dia juga satu orang ayah hendak dan panglima yang power Sebab tu orang gelar dia dengan panglima Tunku Kasim ha, So orang kedah ingat ada, Semua orang lah ingat Tunku Kasim nama dia So Tunku Kasim ni dia satu orang Minta maaf sebutlah dalam bahasa orang muda kata kira pailang lah Cekang lah dan Kira persilat persilat Thailand pun semua kena tapau bawah dia Ah, ha, pelawasan tu ya, kira memang cekak kan, tapi tak kira tu nak kerja man. Tapi kira orang yang baik, rupa parah pun cantik, magistrate lagi, panglima dan laksmana Kedah dan dia juga anak raja. Okey. Maka cerita tentang uh, laksmana Tengku Kasim ni terkenal lah sampai ke Singapura. Maka uh, bila Datuk Mio dengar ada satu orang yang pandai, maka Datuk Mio pun mai lah ke Perak masa tu jumpa dengan adik-beradik dia ni iaitu anak-anak raja ni. Okey. Kan saya sebut tadi, datuk Mian Abdul Rahman anak angkat Sultan Perak. So dia boleh balik main ke Istana Perak di Bukit Candan. Maka dia sembang dengan adik-beradik angkat ni anak, anak raja ni sembang lah pasal Tengku Kasim. Tanya, kenal tak Tengku Kasim? Dia awak tak kenal. Apa, anak raja kedah lah, semangat besar, orang hebat, semua ni lah. Maka datuk Mian Abdul Rahman kata, boleh tak saya nak pergi jumpa dengan dia? Maka kata adik-beradik di Perak ni, ah, nak pergi jumpa buat apa? Dia tu pahlawan panglima besar dan anak raja yang dia buat main. Kan? Dia kata dah saya bukan nak pergi lawan. Saya nak pergi sembang. Nak, nak berkenalan. Nak berbaik-baik bersaudara lah. Saya semua anak-anak silat. Maka disetkan satu perjumpaan antara Tengku Kasim dengan Datuk Mio Abdul Rahman. So, mereka berjumpa lah di mana? Di Kedah. Okay. Masalah dia lah cerita dia ni. Tengku Kasim tak kenal Datuk Mio. Tak kenal Datuk Mio Abdul Rahman. So, dia pun duduk siasat-siasat -sia, tanya orang. Dia berkata Datuk Mio Abdul Rahman ni bukan calang-calang orang. Dia ni pun pandai silat. Dia ni pernah dengar cerita dulu. Dia ni ada ilmu-ilmu kebatinan dan sebagainya ni. Contoh macam tu. Tengku Kasim uh, dia pun nak tahu. okay? ini saya ambil cerita ni daripada Pak Ngah Mak Arif. Okay, okey. Uh, bukan saya ambil, saya ambil dalam Gayung TV. Saya, saya, saya sebutkan nama channel YouTube tersebut. okay? sebab dia pun yang interview, saya tak kenal pun. okay? jadi saya ceritalah saya tolong susun balik semua channel itu, semua cerita tu daripada ceramah, daripada perkongsian, daripada buku, saya rangkumkan saya cerita malam ni. Tengku Kasim nak siasat, siapa Meon Abdul Rahman yang nak jumpa dengan saya ni? Maka depa bagi tahu lah Mio Abdul Rahman ni pun bukan calon-calon orang silat cekang untuk guru di Singapura di Pulau Sudung masa tu. Uh, maka uh, Tengku Kasim nak test Datuk Mio Abdul Rahman. Tengku Kasim hantar beberapa orang pahlawan Kedah termasuk pahlawan Siam yang king dalam tomoy eh, dan juga king dalam silat-silat Melayu uh, untuk pi test Datuk Mio Abdul Rahman. Untuk pi test. Yang sedengak cerita dan saya dapat dan saya baca 12 orang sekali P. Dan yang P ni bukan uh, level-level kecil-kecil ni. Yang P ni kira semua jenis kandar Kanda-kanda fighter punya geng ni. Ha uh, semua semua cekak-cekang. Bukan saja bukan sekadar silat Melayu tetapi uh, silat Melayu masa tu kita panggil sebagai silat tari. Uh, tetapi dalam masa tu juga ada uh, pahlawan-pahlawan Tomoe daripada Siam. Depa P nak test Datuk Mior Abdul Rahman. Okay Maka berlaku satu benda. 12 12 dia tak apa habis. Datuk Mior Rahman ni dan Tunku Kasim tengok benda tu. Dia perhati. Dia ada terkala macam tu bukan calon kena. Bukan calon nak. Masalah dia. Masalah dia. Tunku Kasim ni dia pun cekang yang 12 12 tu adalah anak-anak buah dia. Adakah dia akan lawan? dia tak lawan. Dia, dia tak lawan sebab dialah dia nak ajar dan dia pun tengok tu dia kata dia, dia pergi jumpa dengan Datuk Mehmud Rahman dia kata saya dah saksikan dah perlawanan dan permainan tuan uh, maka saya mengesahkan ilmu saya dan ilmu anak-anak buah saya ni tak sampai hujung kuku pun dengan ilmu tuan itu bukan saya kata itu kalam daripada Pak Ngah Mak Arif yang dengar Datuk Mehmud Rahman secara sendiri cerita kat depa tunggu Kasim bisik dekat Datuk Mehmud Rahman dia nak minta jadi anak murid Datuk Mehmud Rahman Seorang panglima yang hebat Anak raja minta nak jadi anak murid Untuk Mimak Abdul Rahman Hebatlah Tengku Qasim ni Okay Cerita ni panggang makhluk cerita uh, Datuk Mimak Abdul Rahman uh, Kata dekat Tengku Apa nama Tengku Qasim Saya boleh nak mengajak uh, Tengku tuanku Tapi sehari saya nak mandikan tuanku tu Kan dia kena mandi tapak Okay uh, Dia Ni mandi tapak loh Dia mandi tapak Mandi minyak Dia ada bawa peringkat So segan lah Tuanku ni anak raja So tuanku kena main di Singapura Okay Maka Tengku Kasim pun pi Singapura untuk dimandikan dilimaukan oleh oleh Datuk Mehmud Rahman. Okey, bukan mandi lagi ikut pi ambil ilmu dulu, Kuk. Macam itulah pi ambil buy-off macam itulah. Maka Datuk Mehmud Rahman kata, "Untuk saya terima tuanku, Tengku jadi anak murid Gayung, itu iaitu ambil ilmu pada saya, saya letak satu syarat. Apa syarat dia? Bukan syarat saya, syarat Gayung. Saya pun dah lepas Nana murid saya yang awal pun dah lepas syarat ni Apa syarat dia? Syarat dia ialah Tuanku kena balik rumah Balik ke kedah Khatam surah Qulwallah Sebanyak 70 ribu kali dulu Habis khatam Barulah tuanku beritahu saya Baru petik Bincang Tuanku Kasim ni dia bersungguh-sungguh Sebab dia dah kagum dengan ilmu yang ada pada Tuan Tuan Dia balik rumah Dia balik rumah, Tuku Kasim khatam surah Qulullah 70,000 kali itu hanya dalam tempoh 10 hari. 70,000 kali. Masuk so, masuk mungkin sekitar tujuh ribu lah kan. So uh, Tengku Kasim khatam Qulullah Allah tujuh puluh ribu kali dalam tempoh sepuluh hari sahaja. Uh, maka uh, datuk uh, Tengku Kasim pun bagi tahu lah dekat uh, beberapa orang pegawai dia untuk pihak bank dekat uh, apa nama ni datuk Mio di Singapura bahawasanya dia dah habis dah kata Qulullah Allah tujuh puluh ribu kali apa nak buat? Maka bermulalah majlis majlis mandian. Dibanggil majlis mandi lah. Untuk nak nak angkat Apa nama ni tukuk Kasim ni Nak bayang orang oh lah macam tu lah Okay uh, Masa ni tuan-tuan Apa nama ni Datuk Mio Abdul Rahman kata Saya boleh mandikan Orang kata bagi mandi lah uh, Datuk Mio Abdul Rahman kata Tuanku Nak bagi mandi tuanku ni Kita mandi dekat sungai di Perak Saya tak tahu kat mana Kat Ayat Kuning Di Teping Sebab di situ uh, Yang boleh mandi tuanku ni Cuma ayah saya masa tu Daeng Uda Muhammad Hashim dan abang saya akan jadi jinjang Jinjang ni pengapit dia, dia. <coughs> Sebab apa? Sebab Mio Abdul Aziz uh, Pakar dalam ilmu kebatinan Yang diambil pada datuk Jenai Tok Wan ni apa? Mio Abdul Rahman Pakar dalam ilmu fizikal uh, Itu dua budik ni So uh, Maka uh, Apa syarat-syarat dia Apa yang saya kena bawa Maka datuk Mio Abdul Rahman kata Tuanku kena bawa tiga benda Okey Untuk mandi ni Apa? Uh, yang pertama Kena bawa Apa nama ni Pisang yang pisang tak kisah pisang apa pun. Yang kedua kena bawa susu. Yang ketiga kena bawa bertih. Bertih jagung lah. Okay. Uh, saya rasa ni dia mandi awal ni mandi tapak kot. Dulu saya biasa kami biasa mandi tapak ni. Mereka buh jarum dalam pisang. Uh, tapi saya uh, tapi itu dia nak uji keyakinan. Kita makan pisang lain bukan pisang jarum tu kot saya rasa. Sebab masa tu kami kat sekolah. Kan? Uh, tapi untuk orang mengaji dekat, dekat gelanggang luar mungkin mereka tak tahulah. Allah tak alam. Baik saya sambung. Maka Uh, Tengku Kasim okay, Ni nak cerita dah ni Tengku Kasim bagi tahu dekat uh, Abang Ad Abang Ad ni Saat lah Saat ni driver dia Suruh pi kebun dia Tengku Kasim ada kebun besar <coughs> Di Kedah Pi jumpa dengan Pak Ngoh Mak Arif. Pak Ngoh Mak Arif ni Jaga kebun Tengku Kasim uh, Pi ambil lah buah-buah yang yang uh, Datuk Mio kirim tu Iaitu buah pisang Bertih Apa nama ni Dan juga Apa satu lagi? Susu dan masa tu Tunku Kasim tak expect lah uh, Dia ingat macam bawa barang tu macam pi bagi makan pi buat buah tangan je So Tunku Kasim bagi tahu dekat apa uh, Yang ta, roh Haji Sa'ad ni uh, pi bagi dekat Pak Ngah Ahmad Arif Ambil lah buah-buah sedap-sedap Bawa pi kita nak uh, apa Tunku nak pi teping Itu nak pi nak pi, nak pi mandi tapak lah tu Okay baik Maka dalam tu uh, On the way daripada kedah nak pi teping tu Dia persinggah kedai beli buah anggur Bubuh juga dalam bonet. Bukan bukan beli ya. Pak Ngah Mak yang pergi beli. Okay, Bubuhlah buah anggur dalam bonet. Ni, cerita ni, cerita ni saya ambil. Pernah ni, Pak Ngah Mak sendiri cerita ni. Bukan cerita kat saya, cerita dekat silat TV. Gayung TV ni saya ambil balik ya. Okay, so, saya dah jelaskan tadi. Baik. Maka, bubuh buah-buah tu dalam dalam bonet. Bawa lah pergi ke teping. Okay. Uh, bila sampai di sana tu, ada upacara dia. Ni Pak Ngah Mak cerita. Pasal ni Pak Ngah Mak tak masuk silat lagi. Dia jadi tukang kebun kepada Tengku Kasim. Okey. Ha. So bila pin untuk mandi tapak pencuci apa nama ni Pak Nek Kasim ni, yang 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 budak baca-baca ayat tu a uh, Daing Uda Muhammad Hashim yang jadi jinjang ialah Datuk uh, Mior Abdul Aziz abang Datuk Mior Abdul Rahman. Okey sebab dia abang. So dia dia dia, dia on apa dia waris besar So Baca, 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 baca lah. Dia adalah beberapa bacaan dia. Kena baca Qulullah, Allah, kena selawat, kena doa sedekah kepada tuk-tuk guru dulu semua tu lah. Dan dia adalah bacaan-bacaan dia yang kita tak mau komen di sudut hukum. Tapi antara bacaan dia macam disebut. Uh, banyak lah. Dia tuan, -tuan dia ada istilah-istilah silat ni macam-macam. Macam orang duk khatam kerih, khatam lembing semua tu kan. Dia ada istilah dia seru. Apa ni, boya putih. Apa? Hei mengandung putih, mengandung sakti. Uh, li, uh apa li, hitam belidah fasih. Uh, lautan sana bersuasa bersuasa tujuh lautan sana uh, lautan sini bersuasa lautan sana bersuasa tujuh sebarang minta sebarang jadi barulah buaya tu timbul uh, mengkadung tu buaya okey uh, kemudian ada belian belian tu ilmu rimau rimau tu belian dalam masa bugis dalam silat ni dia, dia ada, dia ada seni belian seni tapak seni kerih apa nama ni seni sembat seni yoi seni cindai seni belian itu antara uh, tujuh benda dalam silat okey uh, baik susah so, saya sambung nah Uh, peristiwa tu. So habis habis baca baca semua tu salam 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 tu uh, apa nama ni Daeng Uda apa Datuk Mian kata okey tuanku tengku pi ambil pi ambil lah buah-buah yang saya minta tadi tu. Bila pi ambil ada buah anggur, maka Daeng Uda uh, Muhammad Hashim ni suruh Tengku Hashim Pepok buah anggur tu. Buah, buah anggur kan tak ada dalam dalam list kan. Pepak-pepak Pangah uh, panggil saya tahu saya balik ya. <coughs> pepok jadi batu. Jadi batu, kerih tu, uh, anggur tu. Okey. Ha, kemudian Daeng Uda uh, suruh uh, Datuk Mia Abdul Rahman, Datuk uh, Mio Abdul Aziz teman Tengku pi memancing satu di di satu kolam di sebelah rumah depa tu. Baling saja joran pancing. Sampai Tengku rasa ada benda, macam ikan kan tarik Baru Tengku angkat Maka Tengku kata dia rasa Dia tarik Tarik-tarik rupanya batu So dua batu Tengku dapat hari tu Cerita tentang dapat batu ni tuan-tuan Saya Saya nak melepah diri Daripada perbincangan tentang Khurafat ni semua dulu Kita akan bincang tu dalam topik yang lain Tapi saya pernah dapat cerita ni Daripada guru kami juga Iaitu Ustaz Fahmi Tafiz Islah okay. Dia cerita kat kami Tengku Abdul Rahman juga Ada dua biji batu yang uh, dibagikan satu orang untuk guru silat dan ulama untuk tengku bawa ketika mana tengku nak pi mesyuarat dalam apa ni apa apa ni mesyuarat dengan komunis tu apa baling tu dan tengku bawa benda tu Ha, jadi benda tu mungkin amalan dulu orang dulu lah kot. Batu-batu tu -batu, Allah Taala alam macam mana kan. Ha, tuan-tuan tengok dalam garasi TV tuan-tuan, tuan, -tuan, tuan Zana juga ada cerita tentang kepercayaan orang Fatoni Islam dalam kalangan ulama juga depa ada pegang batu permata lah, ada pegang macam-macam lah. Okey, saya tak pandai, saya tak menghukum lah. Ini saya cuma cerita balik ya. Okey. Teguh Kasim balik ke Kedah, ceritalah kat abang dia. Sultan Badri Sultan Malaysia kata ni muhong ni. Mana boleh berjalan Tahapi api, tokak, lembing apa semua ni. Okay, mana boleh aku tak percaya semua tu bila kata lagu tu Tengku Mat Kassim bagi tahu dekat ah Me Abdul Rahman boleh dak uh, cikgu depa panggil cikgu lah dah da, da, jadi cikgu kan cikgu bawa satu rombongan mai ke Kedah kita buat per pertunjukan maka pada tahun 1954 datanglah rombongan daripada Singapura mai untuk buat pertunjukan silat dekat Istana Anak Bukit di Kedah Ha, uh, masa tu Sultan Badli semua tengok. Uh, semua orang kedah pakat turun tengok lah pertunjukan silat gayung ni. Tengok maka Sultan tengok apa semua tengok ni. Benda tu jadi viral sampai masuk majalah. Bila masuk majalah zaman tu kira masuk majalah ni kira cekang lah. Orang kampung ambil gunting. Simpan. Ha, uh, Cerita dekat tu. Tu 19 lah. 54. Lepas tu tuan-tuan. Uh, Okey, saya kata tu, tuan-tuan faham. Ini, ini, kita tak masuk lagi cerita pandak majik semua dak masuk gini. Ni kira awal ni. Okey. Pada tahun 1954 juga uh, 1954 juga uh, 1954 persembahan 1955 Apa nama ni Macam oh, ni complicated sikit lah Aku bagi ringkah lah macam ni uh, Mia Abdul Aziz ni ad, uh, Bini dia Ada adik beradik dengan uh, Pak Lang Yusuf. Pak Lang Yusuf ni duduk di Jeniang Penggulu Jeniang orang panggil Ketua Penggulu Jeniang Ketua Kampung Jeniang Oh, cerita ni panjang tuan-tuan jadi complicated pula. Takut tuan-tuan tak faham nanti. Saya, saya bagi secara ringkas macam nilah. Ah, uh, Mio Abdul Aziz yang kata abang Mio Abdul Rahman tu kahwin dengan so, perempuan lah Apa Kak Sum apa nama saya tak ingat. Uh, bukan Kak Sum bini Mio Abdul Rahman. Mimi Abdul Aziz kau apa tak ingat. Kita okay, tak apa. So masa tu ada kematian dekat Jeniang. Uh, penghulu Jeniang masa tu nama dia uh, Yusuf ataupun orang panggil Pak Ngah uh, Palang Yusuf. Okey, Lang Yusuf. Okay? Ringkas cerita uh, masa duk tunggu mayat tu Dia duduk sembang-sembang Palang Yusuf ni tok mengulu Maka Palang Yusuf tengoklah Mia Abdul Aziz ni Mia Abdul Aziz bukan orang jeniang Dia orang perai Dia duduk perai Jadi custom Okay uh, Perai kedah ni bukan perai kita ni Okay uh, Palang Yusuf tanyalah Mia Abdul Aziz uh, Siapa dia ni Duduk mana ni kan Orang kampung dulu kan ramah Sembang-sembang-sembang Maka mari sertalah saya bini saya orang sini apa semua. Serta satu tu punya adik beradik. Rupanya adik beradik. Bini Mi Abdul Aziz tu kena panggil dekat uh, Pak Lang Yusuf ni Pak Lang. Macam tu. Okey. Siapa? Semang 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 semang. Maka Pak Lang Yusuf ni tanyalah Alang Alang dah kita tanya adik beradik nak tanya nama apa je. Maka Mi Abdul Aziz kata saya Mi Abdul Aziz. Dengar Mi Abdul Aziz turislah Pak Lang Yusuf melompat. Pak Lang Yusuf kata Mi Abdul Aziz. Ni bukan yang pergi istana tu ke? Ni bukan yang program kat istana yang baru-baru ni yang viral tu kah? Saya ada gambar, maka Pak Lang Yusuf ambil gambar tunjuk. Ni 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 Mio Abdul ni Mio Abdul Rahman ni siapa dia? Maka Mio Abdul kata Mio Abdul Rahman ni adik saya. Allahu akbar, adik kah? Pak Lang Yusuf ni man, dia ni kira silat tari masa tu, silat kampung. Okey, dia dengar-dengar lagu tu, adik-beradik pula pa panggillah panggil lah pakak mai. Wah, dia pun mereka bergabung dengan Dato' Mia Rahman, Pakat Mai. Bos mau buat lah. Silat dia niri ke dah. Oh, masa tu. Tahun 19, 50. 5. 5. Ah. Ha. Pak Lang Yusop orang pertama. Pak Lang Yusop lah yang mengembang. Maksudnya yang buka, yang tarik orang ramai. Pak Lang Yusop ni, siapa dia, Man? Pak Lang Yusop ni adalah abang sepupu ataupun bapak saudara kepada Pak Nak Majid. Ayah Nak Majid kita sekarang ni. Ah. Ha. Maka tahun 1955, Pak Nak Majid masuk silat. Okey. Tahun 1955 juga Pak Ngah Marih masuk yang kita dok quote cerita-cerita daripada dia ni. Okay. Ha tu 1955 Pak Ngah Marih masuk uh, Pak Lang Pak Lang Yusof masuk buat tahun 56 Pak Ndak Majid sekarang ni masuk uh, Pak Ngah Marih masuk tahun tersebut. So, Seset pasal se se depa depa tengok sendiri kehebatan semua kan. Kebetulan ada dia mari masuk. Kita okay, cerita dia. Dan Pandak Majid ni antara murid kesayangan Datuk Mio Abdul Rahman. Dia lah yang susun balik gayung tu yang satu uh, sampai tujuh. Satu pecah tujuh tu. Jadi tujuh tak tujuh, empat puluh sembilan. Dia pecah sebab sekarang ni jadi empat sembilan puluh sembilan buah. Asalnya tujuh ya man. Okey. Baik. Lepas tu ada satu orang lagi yang nak murid. Nama dia, uh, dia yang dikenali dengan apa nama ni. Adma. Adma. Siapa? Awang Daud. Uh, Haji Awang Daud. Awang Daud Martial Art. Adma. Awang Daud masuk silat gayung tahun 59. Ha. Cikgu Awang Daud masa ni, dia juara Tomoe Dia orang Melayu. Tapi dia juara Tomoe Dia lawan, orang panggil dia Tiger Gurun. Ah, ha. Tiger Gurun ni, dat, apa? Uh, Tiger Gurun. Atau Cikgu Awang Daud lah. Apa nama ni? Apa nama ni? Pak Daud, Nak Majid nak tarik lah Cikgu Awang Daud masuk. Masuk silat. Pasal Hang dah ada kelebihan. Hang hang tomoe guru tomoe hebat kan apa awan dok ni cikgu awan dok ni maka cikgu awan dok ni muda masa tu dia pun cekang dan dia kata aku aku juara tomoe tak pernah kalah setiap game orang siap pun kalah dengan dia maka dia kata kenapa aku nak buang kau punya tomoe ni aku nak masuk silat buat apa la ni Mai seorang-seorang Tok Guru Silat yang cekak-cekang ni lawan dengan aku. Kalau aku kena tiba Aku masuk silat. Ha, ah, cikgu orang mondok kata buah mola kena tiba dah. Buah mola kena tiba dah maka dia kata kalau betul kalau macam tu memang betul lah hebat silat ni. Bila cikgu orang duk masuk tahun lima apa dia? Cikgu orang duk masuk tahun 59. Ha. Ah. Dia main cantik, dia main game dia cantik. Uh, masa tu Datuk Mio ni duduk duduk di Singapura dia akan main turun Perak. Ah uh, masa tu di Perak buka kelangan di Batu Kurau. Ini kita Pak Ngoh Izhar Batu Kurau tu masuk masa tu ah. Pak Ngoh Izhar Batu Kurau kita cari di YouTube sekarang. Mudah lagi sebab masa masa dia masuk tu umur dah 13 tahun. Maka a uh, Awak apa cikgu awak nak kata saya masuk ni tu 59 ni dengan 40 orang. orang oh, yang -gen muda masuk. Dalam 40 orang tu yang bertahan cuma 5 orang ya. Pasal lain tak tahan kena boh kena tiba kena pukul apa semua. Tuan-tuan kena tengok uh, interview Cikgu Awang Cikgu Awang Daud. Dahsyat Cikgu Awang nak cerita bagaimana uh, Datuk Mian Abdul Rahman tumbuk tanah. Tangan dia tenggelam masuk tanah, dia genggam tanah tu dia bawa keluar. Tu Datuk Mian Abdul Rahman. Tu dia boleh angkat motor apa? Trium, Trium zaman tu punya motor, angkat lagu tu sebelah tengah ni. Banyak lagi uh, apa Datuk Mian Abdul Rahman cerita pasal amalan-amalan wirid-wirid Datuk Mian Abdul Rahman ni Cikgu Awang Cikgu apa Awang Daud cerita. So Cikgu Awang Daud ni uh, dia gabungkanlah silat dia dengan Tomoe dia. Satu ketika, uh, Datuk Mendoor Rahman turun spot check daripada Singapura tengok masih ada punching bag. Maka Datuk uh, Cikgu Wan Duk kata, Datuk Mendoor Rahman marah dia pergi ambil parang, dia cincang punching bag tu. Dia kata, aku tak mau. Uh, maka, uh, da, apa nama ni, apa nama ni, Datuk Mendoor Rahman tengok Cikgu, Cikgu Wan Duk ni macam ada potensi untuk combat. Maka dia, dia ajaklah Cikgu Wan Duk ni combat. Uh, dan Digunakan ilmu tu Untuk diajar Kepada orang-orang Yang nak belajar silat Tapi dalam kalangan Bukan Islam Dia tak ada lah Surah Qul Allah semua tu Tapi dia ada combat lah Itu yang ada Sampai sekarang tu Awang Daud Martial art tu Contoh ni banyak lagi tuan-tuan Tapi saya nak ringkah lah saya pun nak rehat dah Apa nama ni Saya ringkaskan lagi lah Tuan-tuan boleh Tuan-tuan boleh tengok lah Contoh tentang Panger Izahir Batu kau, Contoh kehebatan datuk Mehmet Dura Haman Apa ilmu-ilmu yang dia berturunkan Macam mana dia didik Anak-anak buah dia Okay, uh, saya tak mau pergi sampai situ lah. panjang sangat. Kerana saya nak pergi kepada tahun lepas-lepas uh, tu. Uh, tahun 1971. Yang mana kerajaan Malaysia masa tu. Tahun 1971, kerajaan Malaysia mengumumkan membuat satu dasar. Uh, askar kena belajar silat. So, pada tahun 71 lah. Anak-anak murid Dato' Amir Abdul Rahman masuk ke kem-kem silat di seluruh Malaysia dan ajak silat. Masa tu, tentera Melayu kena ada silat. So, anak-anak murid tengkut, uh, Dato' Amir Dato' pergi ajak silat dekat tentera Melayu. Tu bilang ni tahun 71. Ajak silat dekat tentera tentera Melayu okey tahun 75 dan 76 ada krisis perpecahan silat uh, itu panjang saya tak berniat nak cerita tapi ada krisis sikit yang akhirnya membentuk seni silat gayung pusaka kedah terbentuk pada tahun 76 uh, pada tahun 1987 ada kejohanan seni silat dunia man Kejohanan seni silat dunia Malaysia tuan umur Masa tu dia jemput satu orang bintang filem dan juga uh, ahli silat di Indonesia. Mak ayah kita mesti kenal. Diki Zulkarnain. Diki Zulkarnain ni masa tu viral orang kata dia lah yang tumbuk Bruce Lee. Ha. So masa kejohanan silat yang sampai Bruce Lee sakit teruk mati tu. Okay. Masa kejohanan seni silat dunia di Kuala Lumpur tu. Dia jemput Diki Zulkarnain main ni bagi ucapan lah. Okay. Ha. Masa bagi ucapan tu dia cerita sendiri tu lepas dia kita sebenarnya orang dok kata saya tumbuk saya tumbuk saya yang buat bukan saya buat orang yang buat Bruce Lee tu orang yang bertanggungjawab bukan tu orang yang berhak mendapat pujian itu bukan saya tapi Datuk Mio Abdul Rahman bukan saya orang salah faham dia kata ah. Ha. sebab masa tu Bruce Lee macam memperendahkan silat Melayu okey ah, ha. bukan buat teruk pun sekali orang panggil tumbuk jarak dekat je okey Uh, Ini disebut oleh Diki Zulkarnain pada majlis kejohanan silat sedunia tahun 1987. Ha. Uh, okay. Ha. Uh, okay? Uh, okay. Kira Diki Zulkarnain ni persilat ni yang amanah dan jujur lah. Kalau, kalau kita, kita kelim kita kan. Tapi dia bukan saya. Orang dah kata saya bukan saya. Tapi orang yang sebenarnya berhak dan layak menerima gelaran itu adalah Datuk Mian Rahman. Okay. Uh, dia lah yang membatalkan keegoan Bruce Lee. Contoh yang lebih lanjut tentang Bruce Lee kena tu Allah Taala ngalamlah. Kalau kita baca ni mak mak, mak yang kita cerita berlaku dekat berlaku dekat airport kan. Allah Taala alam saya pun tak pasti. Itulah cerita sedikit sebenarnya tentang silat dan pada tahun 19 91 bulan Jun tak silat saya almarhum Datuk Mir Abdul Rahman menghembuskan nafas beliau yang terakhir. Meninggal dunia pada tahun 1991. Maka silat itu diperkembangkan-kembangkan lagi lah Antara anak-anak murid Uh, Datuk Imam Abdul Rahman yang masih hidup Pandak Majid Cikgu Wang Daud Pak Ngam saya tak sure Okay, pasal video yang saya tengok kat YouTube tu Dah lama dah, dah 9 tahun dah Okay, Pak Izhar Batu Kurau Ni antara anak-anak murid Cikgu Badik di Perak Okay, Haji Fazila Anak kandung Datuk Imam Abdul Rahman Haji Fazila Okay uh, Tu cerita dia So Orang lama ni masih ada, masih berpisah lah. Saja saya ceritakan kepada ni Tamalani antara yang saya dapatkan saya baca dan saya study dan saya susun plot dia untuk tuan-tuan okey ha tu dah cerita gayung boleh kita ulang balik gayung tu makna dia apa ga alif ya waw nga ga tu genggam alif tu angkat ya tu yakin waw tu waras nga tu ngeri gayung okey ha kalau ada ucapan-ucapan depa bahasa pelik-pelik tu itu bahasa bugis Wallahu taala alam tak tahu lah silap apa-apa kan tapi ada dah silap Melayu dah ada dah masa tu Ha, ah, semua bukan gayung lah kan. Ah, ah. Tapi yang mengajak silat ni, yang Datuk Mio Abdul Rahman ajak silat, hantar anak murid dia untuk pergi mengajak di Kelantan lantang Nama dia Lantan, Tengah nu, Cikgu Mak Lazim. Ha. Yeah. Ah, sejarah tu lah yang buat, menyebabkan Datuk Mio Abdul Rahman uh, suruh Pak Endok Majid dengan Cikgu Wang Ndok susun pelajaran silat tu masa tu lah. Sebab dia pun nak pergi ambil Cikgu Mak Lazim balik daripada Kelantan lantang Masa masa tu orang Kelantan lantang tangan sayang lah Cikgu Mak Lazim. Oh, yeah. ah, contoh tu panjang menarik. Itu saya cerita, cerita ni bukan semualah terlalu ini contoh contoh dia banyak lagi. Kalau kita nak contoh secara detail pertelingkahan yang berlaku pada tahun 75, a uh, Cikgu Majid kena fitnah. Orang fitnah dah Cikgu Majid paw orang sampai Cikgu Majid di apa dipecat daripada Gayu Malaysia pada tahun 75. Tahun 76 dia pantau rombongan pergi jumpa dengan uh, Datuk Mohd Rahman untuk nak runding balik a uh, Cikgu Majid jumpa orang yang orang yang fitnah dia tu depan-depan Datuk Mio dah penampak dah tumbuk sudah Datuk Mio so tenang balik kemudian uh, contoh tu menarik contoh bacalah Okey. Uh, yang akhirnya tahun 76 menyebabkan tertubuhnya silat gayung pusaka Kedah. Okey. Ha. Uh. Jadi terima kasih banyak-banyak tuan-tuan atas tontonan dan saja-saja kita cerita secara santai malam ni cerita layan-layan budak -layan, okay? uh, muda ni kita nak tahu balik sejarah tutup nenek moyang kita, sejarah perjuangan kita, jati diri kita, bagaimana pahlawan-pahlawan Melayu dulu berjuang dan sebagainya. Jadi saya anggap cerita ni mudah-mudahan jadi info dapatan sejarah kepada kita. Kongkorang Kau lepas ni kita boleh cerita kepada orang balik dan kita ada jati diri kita kenai. Ini yang pernah berlaku di tanah Melayu dulu, ini yang pernah berlaku inilah latar belakang kita, okey. Uh, itu cerita dia. Baik. Belena saya nak tutup dengan hey mentadong. <laughs> hey mengkadung putih mengkadung sakti. Apa nama ni? Bertikam, bertekok. Bertekok lidah bertikam fas bertik, bertikam. Tikata. Bukan. Hey mengkadung putih mengkadung sakti. Uh, Bertikok, uh, bertekok pecah berlidah fasih lautan lautan sana bersuasa lautan sini sosok tujuh sebarang minta sebarang jadi itu depa untuk katam lembing katam tu saya tak tahulah tapi adalah malam-malam depa tu tak apalah okey baik pantun terakhir daripada daing kuning sebelum depa berpisah Dia kata apa pecah gayung di dalam dulang dulang hanyut lautan tujuh pepecahan gayung pepecahan sayang suatu masa kembali berteguh wallah taala terima kasih banyak-banyak tuan-tuan yang menemani saya malam ni okey Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.